Everyone, cheers for the winners! Yes! Come on, shoot! เฮงเอ้ยเบ้ตังโมอะมาให้ด้วยตะสามเป้าครับไปเด็กตังไปอัดคลิปในไลน์ตาตัวเขาเป้าตังโมว้าอ่ะสุนัขโอมาป้าสุนัขเขียนตัวตะเขียนตัวลอยตะเขียนตัวลอยตะเลลุตะโดนเลยเลลุตะ Tegual kat aku. Long range sah sini, ini kan hitam. Nau lai lu nello tain. Ayo, atin tua ujo tua ini. Nang aju. Aju. Kita tang. Lelu do, lelu do. Pero. Come on, bring. Dribbling, go. Yeah. Yes. Nah, lagi tunjuk cuma. Ah, kalung dia senggal loh. Dek nak dek tu. Jep. Final kau sih. Oh iya, kalau ni. Jep. Pak, pak. So now, patah ni macam mana? Final match. Kesa itamun. Stefan.
Wait out. Steiger. Fall back, fall back, fall back, fall back, fall back, fall back. Kino, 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 kino. Good try, good try. Yeah. Enta. Other players.